sini NK. Finally, tahu kan? Buat kenai ramo. Oh supaya ha. Is the photo of sea climate and have plan kek sok mak ke tak sisa ro deklaro de ham kinu but taburah ya teh has kada. Bo zai mo ro bota ha o zai ya ke Salman Khan rao Ranbir Kapoor ro makin. Ata nung le bet ta YouTube mane YouTube bole bhaya ni ni kho se ro nung le bet taburang te ani. An pa ye video bota o mon video le je pho kho se ro lo rapa ye emon ke kepin de ro ne break min de ro comment ne pin de ro guys. Ta ona jo ne kho se ra mo. Oh, finally, I'm very handsome. I'm looking like a Ranbir Kapoor right now. Hello, welcome back again my YouTube channel. So, today I'm video finally sama. Naga dah in barak kapoor dito na guys. Ada apa bis kah? Nampak nak pun ai. Guys, hidra rabu lagi memang kah? Hidra rabu lagi ni ada apa ni? Yes. Guys, petaris ke pura ini je angnu bimo. Dormonagor sih, bapu oh hidra rau no. Problemnya kah? Pot otomatanya soleh tau ni ni. Pelur yang berkriam. Kriya umar jangan robot dop ta apa waktu ibu kau sehari apa bu? Erik Erik guys Erik. Oh. Soalnya lekak sangat sih nak taruh kes mah. Kau ni rana phone phone kita. Ush finally. Wah. Kau ni ni. Eh aku tak sedih. Saya tak boleh macam ni, boleh eh? Wow, boleh. Hello guys. Masa ni kita cuma masa ni kita cuma boleh macam release ke siapa nama? 370. Beri ocean lagi sini. 370. 370. Nasi. Nasi kau kena kau susu lah. 355 tu di. Kau saya. Ayah kau saya. Ayah kau saya kau klik ini sana. Rumah naya kau saya kau kena. Wow, with black and red. Tahu cakap red black black yang hatok ke red bedo. Oh guys, finally, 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 what jam man really? Gak with red color. Black color selesai. Black color matching. Ekon sport manis kau. Tiada ni kan. Selesai ni. Upcoming video final mana mana support kita ni. Jadi tu tak terapi naya. Gang taruh kau nampai naya. Release kita mana belum tahu. And you can get your ornaments or the traditional dress or bang lami mo tong rusak. Hello guys, pura gorim tha am tui rosa me tha. And dong shooting pe ko shooting ki mona pura li li tha. Ale ole di gori ko pa ke ale. Ole di. Kong chung ma yao tha ke shooting ki mona. So guys, ma ke mai ni always struggling se ke en nam ba. Tak kah albat pak sama sis kah, tak kah albat pak sis kah ni guys ni barang ni. Auto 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 mai ni guys. Wow. Finally tinggal cik Ain shooting start ni lah. High school Holy Cross buat jangkau jam siang jangkau tong. So, pergi ke anak blog nak tulis. Hari ni dia nak cerita dia. Brother ni ni video le payah himan bawa ini lah. Hello guys. Hello guys. Welcome back to NK Bumi Channel. Yes, namaste. Kamu yang macam ni apa? Nengah nih, kamu yang macam ni. Oh, sports bola. Agak selamat. Kita nak cuci tahu bukti tanding kah? Pas kerang wong. Sini kau baik ke? Wah bagus, wah bagus. Baik deh ha. Si kau pas kerang. Kau dah bos sana ke? Supaya supaya. Maham dan sekarang orang cakap lagi. Finally. So, boleh dengar bas gram ni, okay. Boleh dengar tu, mana bas gram ni, okay, guys. Sarawastro, mana ke? So, boleh nak yang orang tinggi. Baru nur, baru dah cukup pelan, nur pelan mo. First time sih. Yes, first time deh. Wow, wow, wow. Music video, orang nur hair pun. Ah. Ah, jis kok, jis apa? Dua, dua,
halai pulai yang saya sini je. Guys, shooting yang malah je po, jething jaga part pun tu video lah je po saya sini ni kom til selau kom ya kembali tu meru le tu. Anu nu yang baru tu me. Hello guys, ngasih tahu bas gramo sopai ha, bas gramo pai ha pai ha, pai Krishna. Bo channel bag rak hai mani tu ye dia chala yang ba ye anu di ha blog ke di hian kang ta blog ke ma tu bio ro su pai mi a ja hai kin de ores ke ma ga ba hab le ne pa yang hai e bo hai tenge pu oi tenge yang la hai lai di da na pu na ya. Welcome to Pambu Forest. Boleh saja, ini mampu kui bak mangmi bok. Masa apa pun, bos Mahadev po. Boleh, jadi lah Mahadev siapa bos ya? Let me see follow. Hello, finally. Dress kaya beli shoot kepe ha. Anu aku kira mana yang bam sabum sarung yari pun orang bok pandau. Naya ni mah kemsis kata guys. Anu ha, tek mas ani. Mas sarung yang ni lo komen orang tadi na guys. Dao ni anu mah pandasis kata. I'm not a dancer really man. Awak nak sambil trek masa ni? So hey guys, it's just second shoot biar nasi second just tak okay second. So urgently we need to take water. So this is guys. Playground sang kelek masa mak orang ba. Mang ni bawa yang bawa pusat kimi. Okay ko. Yak ni bagai. Okay ni jadi. Tati. Wow. Masya Allah. Nari yang kan. Hello guys, nari. Sini handsome bos. Yang kan nanya je. Tantang. Hello guys, aku contoh sih sakit pain ni ha. Hello, finally, kill me dams and all, and now, Zagaro lah, if you know. Wow. Orang ni entry ke di? Orang ni kena ya, Rob? Nanti, kan? Last, tabuk. Mana dia? Ini sih. Tadu, bawa tadu. Kon! Ha, hai, hui, hai, hai. Nanya kiri. Creation. Nada. Kena kena. To kering mo, dudu to ku kering mo, ku to to tu, sawar bawar ma. Oh my god, lekar. Asta, koi mama, yang ha tapi boh, ni buk. Wei sakini rade. Hello everyone, baru kau semua sekarang matang pio. Tom masa naik tre. Nomine. Okay, dia tak kong sampai mahu tumpio. Yang buat apa yang deep rank kau, kau ni channel kau deep sound kau. Army, enak orang sampai mahu tumpio. Bini dia boleh tanya kau, kau bini official video.
upcoming Rio. Ani beriha. Bini channel beriha ini membuat contoh tersenang kru lain nama pandawa baru kaksa masuk matong. Naro ni payment kita jumpa tre. Juga ni pandawa naro jadi senang kru yang kita jumpa berikan air mbak ejo tokak sana bye bye. Okay bye bye. Boro jaga ke to. Mana kabo jaga ni muncar deh. Wagram siapa? Wapara. Hello guys, kali ini tak kecuh syuting rock mau rupa ye. Rom singha simo nim sama review babu. 2220 rupees. Sama Rio. Dan kau apa kau mukri bos? Kamu orang yang tamat sih. Terus kamu orang yang tamat sih kamu. Sukiya sama zaka sih. Zaka kamu mukri yang kebuke. Zaka free rom ayo nak yang guys. Wow, so. Okay, guys, masuk no, baru nonton ha. Bye bye, see you next vlog. Do you?